sekarang tadi abang inilah kita pula tadi ah kan. Ha. Kita tadi kalau begitu tadi kalau tak ada apa-apa lagi kan. Ha, begitu tercakap saya tadi, seandainya kusut sesamalah kita selesaikan ya, kerana mereka roh sesamalah kita jurnalkan. Seandainya hilang sesamalah kita cari, seandainya sakit sesamalah kita ubati. Ha? Ha, itulah tadi apa yang telah pun kita fahamkan. Dan itulah tadi sekali lagi itu pemberian tukang bawa janganlah dikeji, seandainya cantik janganlah dikeji, seandainya mesin sesamalah kita senyum, seandainya manis sesamalah kita ketawa, seandainya pahit sesamalah tolak. Sudi apalah kiranya berkat Pak Datuk dan juga hubungan menerima pemberian yang tidak berapanya daripada Pak kami. Setakat itu sajalah yang kita, apa lagi kan lain, tak ada pun dah. Tempohnya itu semua kita dah percaya kan. Oleh itulah doa itu. Baiklah, bagi diri saya dengan rombongan daripada pihak lelaki, sekali lagi ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih dan memohon ampun dan maaf lah. Kerana nombor satu kerana lewat, dan juga kalau ada apa-apa kekurangan lah bagi pihak lelaki yang datang agak ramai hari ini. Dan saya juga mengucapkan terima kasih lah kerana menerima pinangan daripada pihak lelaki. Jadi kalau tidak ada haral melintang, kemungkinan kita akan berjumpa lagi lah semasa berlangsungnya perkahwinan nanti. Jadi saya jemput.
जाने कब होठों पे दिल ने रख दी दिल की बातें समझा नहीं ये दिल इसको हम तो रहे समझाते जाने कब होठों पे दिल ने रख दी दिल की बातें समझा नहीं ये दिल इसको हम तो रहे समझाते मैंने देखा तुझे भुला के हर एक तरकीब लगा के हर नुस्खे को आजमा के पर दिल से कभी न उतरे हैंगओवर।